Cermin belakang kenderaan milik pemain JDT, Safiq Rahim dilaporkan dipecah menggunakan tukul. Kejadian ini dilaporkan berlaku di Jalan Seri Gelam Menghala Pantai Lido, Johor Bahru malam tadi. Dalam laporan polis, keretanya dihampiri sebuah motosikal dinaiki dua individu tidak dikenali dan kemudian pembonceng mengeluarkan sebatang tukul besi sebelum memecahkan cermin belakang keretanya jenis Honda City. Dia berkata, zamannya perlu berjaga-jaga ekoran beberapa siri ancaman terhadap pemain bola sepak tempatan sejak kebelakangan ini. Selepas Ahyar Rashid dan Faisal Halim, beliau tidak sangka bahawa gilirannya pula kena serang berdekatan pusat latihan JDT dan zaman kami perlu kena berjaga-jaga. Sementara itu, Ketua Polis Daerah Johor Bahru Selatan mengesahkan menerima laporan berkenaan dan kini sedang menjalankan siasatan.